Seterusnya, mikro ini perlahan-lahan akan menurunkan tangannya dan akhir sekali melilitkan ekornya pada dahan-dahan pokok. Wow, there it is. Ini telah dia caranya. Dan kalau kita bersama, mikro ini boleh menampung keseluruhan berat badan hanya menggunakan ekornya sahaja. Di mana berat mikro ini boleh mencapai sehingga 45 kg. Wow. Begitu aja.